بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وتجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخوة الكرام أعزني الله وإياكم. Jamaah Yayasan Taklim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan kalimat yang sangat agung, yaitu Alhamdulillahirabbil alamin. Kerana di pagi ini kita diberikan nikmat yang sangat agung, nikmat yang sangat luas, nikmat yang wajib kita syukuri, yaitu nikmat sihat dan nikmat masa. Sehingga dengan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, kita dapat mempergunakannya dalam hal kebaikan, yaitu menuntut ilmu agama, mempelajari tentang hadis-hadis yang berkaitan dengan kepribadian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang terdapat dalam kitab Syama'il An-Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yaitu kepelbagaian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sama ada yang menjelaskan tentang kepribadian seperti bentuk tubuh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, cara senyum, cara berbicara, cara makan, dan kemudian kita akan mempelajari atau mendengarkan tentang akhlak yang mulia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita sampai kepada bab yang ke-35, yaitu bab ma jaa fi dahiki Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tengok dalam buku terjemahan kita, dalam buku ringkasan kita, iaitu bab yang ke-35, muka surat yang ke-247. Muka surat yang ke-247, ini adalah tajuk dia. Adapun hadisnya muka surat yang ke-248, iaitu hadis yang ke-219. Jadi kalau kita tengok ni hadis yang menjelaskan tentang tawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam buku terjemahan dia hadis yang ke-219, namun dalam buku originalnya dia hadis yang ke-226. Jadi apa yang kita akan pelajari pada hari ini iaitu babu ma jaa fi dhahiki Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini sudah banyak bab yang kita sudah pelajari dah. Tajuk-tajuk yang berkaitan dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ni banyak yang sudah kita pelajari. Mulai dari kepribadian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, menjelaskan tubuh baginda, rambut baginda, gigi, mata, kemudian apa lagi, tangan, betis, kaki, kemudian cara makan, cara minum, lauk yang dimakan oleh baginda, buahan, minuman, kemudian mangkuk dan sebagainya. Kita sudah banyaklah mempelajari hal-hal yang berkaitan dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tajuk kali ini ni insya-Allah tajuk yang sangat bagus untuk kita pelajari, tajuk yang sangat indah, ya. Di mana tajuk ini berkaitan dengan canda tawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu ma jaa fi dhahiki Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, iaitu tajuk yang menjelaskan tentang tawa, tertawanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai manusia
Ya, sebagai manusia biasa, beliau itu juga suka tertawa. Ya, namun tertawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sesuai dengan keperluan saja. Bila ada keperluan untuk tertawa, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa. Ya, bukan seperti mana kita tertawa. Ha? Kalau kita ni umatnya ni dia sering tertawa. Sering tertawa. Bahkan kebanyakan waktu dia digunakan untuk tertawa, untuk bercanda, untuk bergurau. Tetapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila beliau mau tertawa, itu tertawa bila beliau itu ada keperluan. Nah, dalam hadis ini kita akan mempelajari bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tawa. Bagaimana beliau itu tertawa. Jom kita tengok hadisnya. Hadis yang pertama yang menjelaskan tentang tawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis yang ke-226. Kalau dalam buku terjemahan dia hadis yang ke-219. Hadis ini diriwayatkan oleh Jabir bin Samurah. Jadi hadis ini dibawakan oleh sahabat yang mulia yang bernama Jabir bin Samurah. Dan hadis ini taraf dia adalah dhaif ya. Tarafnya dhaif. Saya beritahu sebelumnya, taraf daripada hadis ini adalah dhaif. Saya bacakan hadisnya dulu, tapi tidak mengapa kita pelajari hadis ini walaupun dhaif, sehingga kita dengan mempelajari hadis ini kita akan tahu apa status atau taraf daripada hadis ini sebenarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Ahmad bin Mani' qala haddatsana Abbad bin al-Awwam qala akhbarana al-Hajjaj wa huwa ibn Artah عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة قال كان في ساقي رسول الله صلى الله عليه وسلم هموشة وكان لا يضحك إلا تبسما فكنت إذا نظرت إليه قلت أكحل العينين وليس بأكحل. Ini perhatikan nih. Jadi baginda bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tertawa. Kata Jabir bin Samurah, kana fi saqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam humushatan, bahwa kedua betis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tidak tebal, tidak besar, ya. Jadi kedua betis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagian belakang dan depan itu tidak terlalu besar, tidak besar sangat, tetapi sesuai dengan bentuk tubuh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesuai dengan fisikal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini merupakan kesempurnaan dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berkaitan dengan bentuk tubuh beliau. Jadi kedua bentuk betis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak besar, biasa-biasa saja, sesuai dengan tubuh baginda. Wa kana la yadhaku illa tabassuman, kata Jabir bin Samurah, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tidak banyak tertawa melainkan banyak senyum. Ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini kata Jabir bin Samurah, wa kana la yadhaku. Beliau itu tidak tertawa. Yang dimaksud tidak tertawa di sini tidak banyak tertawa, melainkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu banyak tersenyum. Ini menunjukkan akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat. Setiap beliau itu bertemu dengan para sahabat, beliau itu tersenyum, bukan tertawa. Walaupun dalam hadis berikutnya nanti akan dijelaskan tentang tawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi untuk hadis yang pertama ini dijelaskan oleh Jabir bin Samurah, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini tidak selalunya tertawa, tidak banyak tertawa. Kecuali yang banyak beliau itu senyum. Fakuntu idza nazartu ilaihi qultu. Ketika aku tengok baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika aku ni melihat beliau, memandang beliau, kedua mata beliau ini hitam. Pelupuk mata ni dia hitam. Akhalul ainain. Kedua pelupuk mata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam nampak hitam, walaysa bi akhal, tetapi hitamnya kedua telapak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan telapak ya. Hitamnya kedua pelupuk mata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bukan kerana celak, tetapi memang
daripada lahirnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kedua mata beliau itu adalah hitam. Pelupuk ya, bulu-bulu ni, bulu-bulu mata ni. Itu ya. Jadi kedua pelupuk mata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Jabir bin Samurah, itu hitam. Tetapi hitam dia bukan kerana celak. Memang dah hitam dah. Ya, hitam dari bawaan. Ini menunjukkan bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mempunyai anggota tubuh yang indah dan cantik. Hitam. Kalau kita nak hitamkan mata kita, maka kita kena buat celak. Maka kita hitamkan dengan celak. Tetapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memang kedua pelupuk mata beliau itu memang dah hitam dah. Apalagi kalau beliau itu memakai celak. Dan celak ini sudah kita bahaskan dalam bab-bab yang terdahulu. Baik. Sekarang kita pindah kepada hadis berikutnya. Hadis ini adalah hadis yang ke-227. حدثنا قتيبة بن سعيد قال أخبرنا ابن لهيعة عن عبيد الله بن المغيرة عن عبد الله بن الحارث بن جز أنه قال أنه قال ما رأيت أحدا أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله تبارك الرحمن. Ya, hadis ini menjelaskan tentang senyuman baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Abdullah bin Haris bin Jaz'in, dia mengatakan ya. Jadi Abdullah bin Haris ini berkata, aku ni tak pernah tengok seseorang yang lebih banyak senyumnya daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini bermakna bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu banyak tersenyum kepada para sahabat. Jadi setiap beliau itu bertemu atau melihat sahabat, bertemu dengan keluarga, bertemu dengan orang lain, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu banyak senyum. Ya, banyak senyum. Ini merupakan salah satu daripada akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memang senyum ini dianjurkan. Senyum ini merupakan sedekah. Sebagaimana Imam At-Tirmidzi dan Ibnu Hibban meriwayatkan, dan hadis ini disahihkan oleh Syekh Albani. Kata seorang sahabat, beliau berkata, tabassamuka fi wajhi akhika laka sadaqatun. Ya, kamu senyum kepada saudaramu, ya, kepada saudaramu sesama Islam, maka kamu akan mendapatkan pahala sedekah. Jadi senyum sahaja itu bernilai pahala sedekah. Senyum sahaja. Apalagi kita memberikan sesuatu kepada orang lain. Ya, memberikan sedekah, hadiah dan sebagainya. Ini hanya senyum saja. Jadi kalau kita tak punya sesuatu atau benda-benda, makanan ke, baju ke, kita tak punya itu untuk diberikan kepada orang lain, kita banyakkan senyum. Ya, kita banyakkan senyum, menunjukkan bahwasanya kita menghormati mereka, mencintai mereka, menyayangi mereka. Bahkan sesama walaupun kita bukan bersama orang Islam, kita bertemu dengan non-Muslim, anggaplah mereka beragama Buddha atau beragama Katolik, kita senyum. Tunjukkan bahwasanya Islam itu mengajarkan akhlak yang mulia, ya, mengajarkan akhlak yang mulia. Kita muliakan mereka, kita hormati mereka, kita senyum kepada mereka apabila kita bertemu dengan mereka. Jangan kita bermuka masam. Kalau kita bertemu dengan mereka, walaupun mereka adalah orang-orang kafir, ya, kita senyum dengan mereka, karena ini adalah akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang harus kita tunjukkan kepada mereka, bahwasanya agama Islam itu mengajarkan keindahan, mengajarkan kasih sayang, mengajarkan toleransi dan sebagainya. Ya, bahkan itulah sedekah yang bernilai senyuman yang bernilai pahala sedekah. Masya-Allah tabarakallah. Hanya senyum saja kita akan mendapatkan pahala sedekah. Ini merupakan keagungan daripada Allah Subhanahu wa taala, memberikan pahala kepada orang yang senyum saja. Apalagi kita ni bertemu dengan orang pertama kali. Kita jangan langsung kita berwajah masam, ya. Ataupun kita marah-marah dan sebagainya. Kita tampakkan, ya, daripada kebaikan diri kita melalui senyuman. Nah, baik. Kemudian hadis berikutnya, hadis yang ke-228, dan hadis tadi ini tarafnya hasan, ya, tarafnya hasan. Jadi yang paling banyak senyum itu adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Tapi jangan terlalu banyak senyum ya. Kalau terlalu banyak senyum dikira kita ni orang gila nanti. Tengok, senyum. Tengok lagi, senyum. Lihat lagi, senyum. Itu bukan senyum yang diajarkan baginda lah. Itu senyum lain. Itu senyum di luar kontrol. Mungkin ada ni ya, ada kelainan yang perlu diperbaiki mungkin. Nah, ingat ya bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam aksara tabassuman. Paling banyak senyum. Ya, paling banyak senyum. Ya. Kemudian yang hadis yang ke-228. Haddatsana Ahmad bin Khalid al-Khallal. قال حدثنا يحيى بن إسحاق السيلحاني قال حدثنا ليث بن سعد أن يزيد بن أبي حبيب عن عبد الله بن الحارث قال ما كان ضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا تبسما. Ya. Kata Abdullah bin Al-Haris, dia berkata bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ni dia tidak banyak tertawa melainkan hanya senyuman. Jadi dalam hadis ini disebutkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak banyak tertawa tetapi yang banyak adalah bersenyum saja. Jadi senyuman ni. Ini pemahaman daripada hadis ini kurang lebih sama dengan hadis yang di atas tadi. Ya. Baik, hadis berikutnya. Okey, di sini ada penjelasan. Al-Mufannib Abu Isa At-Tirmidzi mengatakan hada hadisun gharibun min hadis Laits bin Sa'id. Hadis ini adalah gharib, ya. Hadis ini adalah gharib. Akan tetapi hadis daripada hadis ini tarafnya sahih gharib, sahih gharib. Naam. Sahihul gharib. Baik, hadis yang ke-229. Ini masih menjelaskan tentang tawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Abu Ammar Al-Husain bin Harb Quraish. قال حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن المورور بن سويد عن أبي ذر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadis ini menjelaskan tentang tawa, bukan senyuman, tawa. Jadi bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa? Jom tengok ya. Bagaimana baginda Nabi itu tertawa. Inni la a'lamu awwala rajulin yadkhulul jannata wa akhira rajulin yakhruju minan nar. Yu'ta bir rajuli yawmal qiyamati fayuqal أعرضوا عليه صغار ذنوبه. اعرضوا عليه صغار ذنوبه ويخبأ عنه خبارها فيقال له أملت يوم كذا وكذا كذا وهو مقر لا ينكر وهو مشفق من كبارها فيقال أعطوه مكان كل سيئة عملها حسنة فيقول إن لي ذنوبا ما رآها ذاكنا. قال أبو ذر فلقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضحك حتى بدت نواجده. Tengok ni. Aku terjemahkan dulu ni perkataan Abu Dzar ni. Aku tengok baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa hatta badat nawajiduhu, sehingga gigi geraham ni, gigi paling belakang ni, dia nampak dengan jelas. Dia tengok ni. Bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tertawa. Jadi suatu waktu ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa, gigi geraham baginda itu terlihat dengan jelas, nampak dengan jelas. Jadi apa yang menyebabkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tertawa sehingga gigi geraham beliau itu nampak dengan jelas? Disebutkan di sini dalam hadisnya dari Abu Dzar bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya aku mengetahui ya lelaki yang pertama kali yang masuk surga. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengabarkan kepada Abu Dzar dan kepada para sahabat yang lain bahwasanya kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ani aku ni tahu siapa yang pertama kali nanti masuk surga." Siapa? Yang jelas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana malaikat yang menjaga surga nanti ketika malaikat ini kedatangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada baginda Nabi, "Aku ni ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala ya
untuk tidak membuka pintu syurga ini melainkan engkaulah yang pertama kali memasuki syurga ini. Jadi siapa yang pertama kali masuk syurga? Yaitu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah tabarakar rahman. Ini menunjukkan bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan nabi dan rasul yang paling mulia, padahal beliau itu adalah utusan yang paling terakhir. Ya, utusan yang paling terakhir. Tetapi beliau itu masuk syurga pertama kali. Ini menunjukkan bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam nabi, seorang nabi dan seorang rasul yang sangat mulia. Masya Allah, tabarakar rahman. Wa akhir rajulin yakhruju minan nar. Dan aku pun tahu siapa nanti orang yang paling akhir sekali keluar daripada neraka. Yang diceritakan di sini adalah orang yang paling terakhir keluar daripada neraka. Kalau orang yang pertama masuk surga ni tak perlu diceritakan lagi lah. Sebab sudah jelas. Yang pertama kali masuk surga adalah baginda. Nah sekarang ni baginda nak ceritakan. Siapa yang paling terakhir ni keluar daripada neraka. Dan semoga kita tidak termasuk orang ini. Ya, semoga kita tidak termasuk orang yang paling terakhir masuk neraka, keluar daripada neraka. Tapi semoga kita digolongkan orang-orang yang masuk syurga bersama para syuhada, para salihin. Tanpa dicampakkan dulu kepada api neraka. Na'udzubillah min dzalik. Wal iyadu billah. Nggak tengok ni. Yu'ta birrajuli yaumal qiyamati fayuqal. Bahwasanya ada seorang lelaki nanti akan didatangkan di hari kiamat, ya. Maka dikatakan kepada orang tersebut, ya, dikatakan kepada orang tersebut, i'ridu alaihi sighar dhunubihi. Ya, jadi seorang malaikat tu berkata kepada para malaikat yang lain, ini wallahu taala alam, adakah Allah yang berkata demikian ataupun malaikat, wallahu taala alam. I'ridu alaihi sighar dhunubihi, kata malaikat yang satu kepada malaikat yang lain, cobalah perlihatkan ya dosa-dosa kecilnya sekarang. Jadi seorang malaikat berkata kepada malaikat yang lain, orang ini sekarang perlihatkan dosa-dosa kecilnya. Perlihatkan. Wa yukhabba'u anhu kibariha, sedangkan dosa-dosa besarnya itu disembunyikan. Jadi ketika itu orang yang paling terakhir dalam neraka ini, ya, nanti dia akan dikatakan kepada dia, perlihatkan dosa-dosa kecil orang ini dan sembunyikan dosa-dosa besarnya. Fayuqal lahu. Nah, setelah dosa-dosa kecil ini diperlihatkan kepada orang tersebut, ya, maka dikatakan kepada orang tadi, orang ini, amilta yawma kadza wa kadza wa kadza. Kamu ni pernah melakukan demikian. Kamu pernah melakukan dosa, pernah melihat ini, pernah melihat aurat, pernah pernah membicarakan keburukan orang lain, kamu pernah berdusta, berkata dusta, pernah mengambil ini dan itu, dijelaskan oleh kepada malaikat. Kamu ni pernah buat seperti ini. Betul tak? Kata malaikat. Wa huwa muqirrun la yunkiru, sedangkan orang tadi itu mengakui dosanya, dia tidak memungkiri. Ya, dia mengakui betul. Yang aku lakukan ini, dosa ini. Wa huwa mushfiqun min kibariha. Wa huwa mushfiqun min kibariha. Kalau kita tengok dalam terjemahan dia, dia juga berasa bimbang dengan dosa-dosa besarnya. Ya, jadi setelah dosa-dosa kecilnya diperlihatkan kepada dia ni, dia merasa bimbang dosa-dosa besarnya. Dia macam mana dosa besarku ni? Sekarang dosa-dosa kecilku diperlihatkan kepada aku. Lantas bagaimana dengan dosa-dosa besarku ni? Jadi dia merasa bimbang lah. Fayuqalu, maka dikatakan kepadanya, u'tuhu makana kulli sayyi'atin amilaha hasanatan. Ya, setelah dosa-dosa kecilnya ya diperlihatkan kepada orang tadi, lalu dikatakan kepada orang tersebut, ya, gantikan setiap keburukan, setiap dosa-dosa yang dia lakukan, gantikan dengan pahala kebaikan. Ini Masya Allah, tabarakar rahman. Jadi ketika itu, ya, orang tersebut dikatakan kepadanya, gantikan apa yang dia kerjakan daripada dosa-dosa itu, dosa-dosa yang telah diperlihatkan tadi, gantikan dengan kebaikan.
gantikan dengan kebaikan. Fayaqulu inna li dhunuban ma araha hahuna. Dia merasa terkejut. Ya. Semua dosa-dosa kecilnya digantikan dengan kebaikan. Ini menunjukkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dosa-dosa kecilnya itu digantikan dengan pahala, dengan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia berkata, "Inna li dhunuban ma araha hahuna." Aku ni masih mempunyai dosa-dosa yang tidak aku tengok, yang tidak aku lihat di sini. Yaitu dosa-dosa besarnya tadi itu. Jadi orang tersebut mengatakan, aku ni mempunyai dosa-dosa yang aku tidak lihat di sini, yaitu dosa besar. Ya, jadi dia merasa takjub, merasa terkejut. Semua dosa-dosa kecilnya digantikan dengan kebaikan. Qala Abu Dzar, "Falaqad ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhahika hatta badat nawajiduhu." Inilah yang aku cerita tadi itu, kan? Ya, kata Abu Dzar, aku tengok, aku sungguh melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa sehingga nampak dengan jelas gigi geraham baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kenapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa? Ya, karena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mendengar perkataan orang yang paling terakhir keluar daripada neraka ni, dia berkata, "Inna li dhunuban ma araka kuna." Aku ni melihat dosa yang aku tidak lihat pada hari ini. Padahal dosa-dosa yang kecil itu sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dan digantikan kebaikan, sedangkan dia masih risau dengan dosa yang dia tidak lihat, yaitu dosa-dosa besarnya. Itulah yang menjadikan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa sehingga kedua geraham itu nampak dengan jelas. Inilah tertawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Tabarakallah. Baik. Jadi apa pelajaran yang boleh kita ambil daripada hadis ini? Ya. Sebesar-besar dosanya seseorang, ya, nanti di akhirat dia akan diberikan ampunan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, kecuali dia melakukan kekafiran dan kesyirikan. Dosa kafir, dosa syirik ini yang tidak akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun adapun dosa selain daripada dosa syirik akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebesar apapun dosa yang dilakukan oleh seorang hamba, maka Allah akan memberikan ampunan kepadanya kecuali dosa syirik. Maka kita berhati-hati daripada perbuatan syirik atau perbuatan yang mengandung kesyirikan. Kita jauhi. Lebih baik kita jauhi. Baik. Sekarang kita pindah kepada hadis yang ke-230. Ini masih menjelaskan tentang tawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tengok ni dalam buku terjemahan dia, iaitu hadis yang ke-223, ya. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة عن بيان عن قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله قال ما حجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت ولا رآني إلا ضحك. Ya, hadis ini merupakan hadis selain dikeluarkan oleh Al-Musannif dalam sunannya, juga dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari, hadis yang ke-3035, dan hadis riwayat Imam Muslim 2475. Jadi taraf daripada hadis ini adalah sahih. Ya. Jadi kata Jarir bin Abdullah bahwasanya dia berkata, ya, ma hajabani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mundu aslamtu. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menghalangiku untuk bertemu dengan beliau, untuk menjumpai beliau, ya, semenjak aku masuk Islam. Jadi ini Jarir bin Abdullah menjelaskan bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ni tidak pernah menghalangi, ya, Jarir bin Abdullah untuk berjumpa dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam semenjak dia masuk Islam. Ini maksudnya beliau selalu menerima apabila Jarir bin Abdullah ini ingin bertemu dan berjumpa dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wala ra'ani illa dhahika.
Dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menjumpaiku melainkan beliau itu tertawa. Melainkan beliau itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika melihat Jarir bin Abdullah tertawa. Ya, tertawa. Dalam keadaan tertawa. Tetapi tertawa di sini apabila beliau itu memerlukan, ya, memerlukan untuk tertawa. Baik. Sekarang kita pindah kepada hadis berikutnya, hadis yang ke-231. حدثنا أحمد بن مني قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس عن جارر قال ما حجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا رآني منذ أسلمت إلا تبسم. Ya, perhatikan nih. Hadis yang di atas tadi kata Jarir bin Abdullah, ya, bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika melihat Jarir bin Abdullah ni dalam keadaan tertawa. Nah, hadis yang di bawahnya ni, ya, diceritakan oleh Jarir bin Abdullah bahwa dia berkata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menghalangi Jarir untuk berjumpa dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan setiap baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat Jarir semenjak dia masuk Islam illa tabassama, melainkan beliau itu tersenyum. Jadi dalam hadis yang ni, yang 231 ini menjelaskan setiap baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu melihat Jarir bin Abdullah, beliau itu dalam keadaan tersenyum. Jadi selalu senyum kepada Jarir bin Abdullah. Kalau di atas tadi adalah tertawa. Kedua hadis ini adalah sama-sama sahih, ya, sama-sama sahih. Jadi di sini disebutkan dalam hadis ini bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tersenyum dan tertawa. Baik. 232. حدثنا كناد بن سري قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن عبيدة السلماني عن عبد الله بن مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لأعرف آخر أهل النار خروجا رجل يخرج منها زحفا فيقال له انطلق فادخل الجنة قال فيذهب ليدخل الجنة فيجد الناس قد أخذوا المنازل فيرجع فيقول يا ربي قد أخذ الناس المنازل فيقال له أتذكر الزمان الذي كنت فيه فيقول نعم قال فيقال له تمنى قال فيتمنى فيقال له فإن لك الذي تمنيت وعشرة أضعاف الدنيا قال فيقول تسخر بي وأنت الملك قال فلقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضحك حتى بدت نواجده. Ni tengok ni, ya. Kata Abdullah bin Mas'ud, falaqad ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku betul-betul nampak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa sehingga gigi geraham beliau itu nampak dengan jelas. Ini sahabat Abdullah bin Mas'ud juga meriwayatkan bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika tertawa gigi geraham beliau itu nampak dengan jelas. Apa sebab dia? Apa sebab dia? Kenapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa sehingga nampak kedua gerahamnya? Tengok ni. Jadi kata Abdullah bin Mas'ud bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya aku mengetahui siapa orang yang paling akhir keluar daripada neraka. Ya. Rajulun yakhruju minha zahfan, yaitu seorang lelaki keluar daripada neraka dengan cara merangkak. Ini dalam riwayat lain lah. Dalam riwayat yang lain. Jadi orang yang pertama kali nanti keluar daripada neraka yaitu seseorang itu keluar dengan cara merangkak. Masya Allah. Tabarakallah. Na'udzubillah. Semoga kita dijauhkan dari orang yang seperti ini. Walaupun dia pada akhirnya masuk syurga. Semoga kita terus dimasukkan ke dalam syurga bersama orang-orang yang saleh. Fayuqala lahu, maka dikatakan kepada orang tersebut. Jadi orang yang merangkak tersebut, ya, keluar daripada neraka. Lalu dikatakan kepada orang itu, intalik fadkhulil jannah. Pergi kamu sekarang
Masuklah ke dalam surga. Kata Allah Subhanahu wa taala kepada orang tersebut. Qala, kemudian dia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Fayadhhabu liyadkhulal jannata." Orang tersebut lalu pergi, lalu dia masuk surga. Nah, ketika berada di surga, fayajidun nasa qad akhadul manazil. Nah, ni tengok ni. Ni macam gelap sikit ni. Nah, setelah orang ini masuk ke dalam surga, ternyata orang ini menemukan, mengetahui bahwasanya semua orang itu telah mengambil bagiannya dalam surga. Maksudnya dalam surga itu sudah banyak orang lah. Sudah ramai orang yang mendapatkan surga, masuk surga. Ada yang menikmati kenikmatan surga, ya, dan sebagainya. Fayajidun nasa qad akhadul manazil. Kita tengok dalam terjemahan dia. Orang itu pun pergi masuk surga, namun dia melihat rumah-rumah yang ada di surga sudah ditempati oleh orang ramai. Jadi dalam surga itu sudah banyak orang ramai. Dia mengira bahwasanya dia tak dapat jatah, tak dapat tempat untuk dalam surga tu. Fayarji'u, kemudian dia balik lagi lah. Ya, balik lagi. Dia tak mau masuk surga karena surga sudah banyak yang menghuni. Macam dah penuh dah. Tak ada tempat untuk dia. Dia balik. Fayaquluh. Kemudian dia berkata, Ya Rabbi, wahai Tuhanku. Dia berkata kepada Allah, Ya Rabbi, qad akhadan nasul manazil. Wahai Tuhanku, syurgamu telah penuh. Dah banyak, dah ramai orang lah yang menduduki syurga ni. Macam aku tak ada tempat untuk masuk lah. Fayuqala lahu, kemudian dikatakan kepada orang tersebut, Atadhkuru zaman alladhi kunta fi. Tengok ni. Atadhkuru zaman alladhi kunta fi. Kamu masih ingat tak? Di waktu kamu hidup, apa yang kamu perbuat? Apa yang kamu angan-angankan? Apa yang kamu mahu ketika kamu itu berada di dunia? Fayaquluh na'am. Kemudian orang tersebut berkata, Iya wahai Tuhan. Ya wahai Rabbi, aku ingat apa yang aku perbuat, apa yang aku mahu, apa yang aku angan-angankan. Fayuqalu lahu tamanna. Kemudian dia katakan kepada orang tersebut, tamanna, ya, tamanna, berangan-anganlah. Ataupun tamanna, apa yang kamu mahu sekarang, mintalah. Kata Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tengok dalam terjemahan dia, bayangkan keinginanmu. Maksudnya kamu ni mau apa sekarang? Coba kamu bayangkan. Nah, apa kamu sekarang ni? Kata Allah Subhanahu wa taala kepada orang tersebut. Qala fayatamanna. Kemudian orang tersebut membayangkan apa yang dia inginkan. Dia membayangkan untuk masuk syurga, untuk mendapatkan tempat di syurga, kenikmatan di syurga. Nah, setelah dia membayangkan apa yang dia inginkan, apa yang dia mahu, fayuqalu lahu, kemudian Allah berkata kepadanya, فَإِنَّ لَكَ الَّذِي تَمَنَّيْتَ وَعَشَرَةَ أَضْعَافِ الدُّنْيَا. Masya Allah, Tabarakalrahman. Apa yang kamu bayangkan atas keinginanmu, kamu akan dapatkan sekarang. Sebab orang tadi membayangkan untuk mendapatkan syurga. Kedudukannya di dalamnya, kenikmatannya dan apa yang ada di dalamnya. Dia membayangkan seperti itu. Lalu Allah mengatakan, apa yang kamu bayangkan sekarang ni, apa yang kamu mahu sekarang ni, kamu akan dapatkan. Wa asharata adhafid dunya, bahkan 10 kali lipat luasnya daripada dunia. Masya Allah, Tabarakalrahman. Bayangkan ya, inilah kerahmatan Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya. Padahal orang ini adalah pendosa, ahli dosa ni. Orang ini adalah orang yang terakhir keluar daripada neraka. Kalau orang yang terakhir keluar daripada neraka, maknanya orang ini adalah ahli maksiat, pendosa, semua keburukan dia kerjakan, melainkan syirik tidak dia kerjakan. Sehingga ya, dari saking rahmatnya Allah Subhanahu wa taala kepada dia, walaupun ini pendosa, sangat besar dosa yang dia lakukan, dia diberikan apa yang dia inginkan, yaitu merupakan syurga, ya,
merupakan syurga bahkan luasnya 10 kali lipat daripada dunia. Lalu fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Lalu nikmat apakah yang kamu dustakan? Tengok ni. Pendosa diberikan balasan syurga, ya, bahkan asyrati adhafid dunya. Luasnya 10 kali lipat daripada dunia. Masya-Allah, tabarakar rahman. Qala fayaqulu, ni. Macam dia tak percaya orang ni. Ya? Macam dia tak percaya diberikan apa yang dia inginkan, kan? 10 kali lipat luasnya daripada dunia. Qala fayaqulu, kemudian orang tersebut berkata, tasharu bi wa antal malik. Ya Allah, ya Rabbi, engkau ni mempermainkan aku ke? Sedangkan engkau ini adalah raja penguasa. Jadi macam orang tersebut berkata demikian, wahai Allah, engkau ni mempermainkan aku ke? Sedangkan engkau ini adalah penguasa. Ini macam tak percayalah. Sebab dia diberikan syurga, diberikan balasan begini, begitu dan sebagainya. 10 kali lipat luasnya. Sehingga dia berkata kepada Allah, dengan tak percaya dia berkata, ya Allah, engkau ni bergurau ke? Mempermainkan aku ke? Engkau ini adalah penguasa. Faqala, nah, mendengar perkataan orang ini, lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, sahabat Abdullah ibnu Mas'ud ni, dia mengatakan, falaqad ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhahika hatta batat nawajiduhu. Aku tengok baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini tertawa sehingga gigi geraham baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam nampak dengan jelas. Tertawa dengan ucapan orang tadi ni. Tasharu bi wa antal malik. Engkau mempermainkan aku sedangkan kau adalah penguasa. Ni kenapa dia berkata demikian? Kenapa dia berkata kepada Allah, engkau mempermainkan aku, engkau adalah penguasa? Sebab dia macam tak percaya. Dia ni adalah pendosa, kan? Banyak dosanya, ahli maksiat, pendosa. Tetapi dia, apa yang diinginkan dalam hatinya itu langsung diijabah, dikabul, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala berupa surga, ya, bahkan 10 kali lipat luasnya daripada dunia. Masya Allah, tabarakar rahman. Ini menunjukkan keagungan, kekuasaan, kemuliaan, kedermawanan dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya. Ini kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya di akhirat. Ya, sebab disebutkan dalam hadis, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala itu jumlahnya 99, kalau tak silap ya. Kalau tak silap disebutkan dalam hadis, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala itu jumlahnya 99 dan yang satu ini diberikan di dunia, satu kasih sayang saja. Ini satu kasih sayang, kita tak boleh menghitungnya, tak dapat menghitungnya kasih sayang Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada kita semasa kita hidup di dunia. Jadi sisanya nanti yang 98 akan diberikan di akhirat. Salah satunya ini mungkin, wallahu taala a'lam. Makanya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kita masuk syurga ni tanpa disiksa dulu. Kalau kita disiksa dulu ni bahaya ni. Macam mana kita nak kuat derita siksaan dekat neraka, masya-Allah. Na'udzubillahi min dzalik wal iyadu billah. Makanya kita selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kita meminta perlindungan daripada siksa api neraka. Jadi setiap kita tahiyat akhir, tasyahud akhir, kita berdoa, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabr wa min Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min apa ni doanya? Lupa dah. Tapi kalau dibaca dalam solat ingat. Kalau lagi dibutuhkan, kalau lagi diperlukan macam tak datang. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Ya Allah, aku berlindung kepada Engkau daripada siksa kubur, siksa api neraka jahanam dan fitnah dajjal. Ini pertanyaan bagi kita ni. Banyakkan
memohon kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam solat kita. Ya, baca doa ini supaya kita masuk syurga tanpa disiksa dulu. Kita tak mungkin kuat lah. Tapi walaupun kita tak kuat dengan siksaan neraka, tetap kita akan menjalankannya. Apa? Tetap menjalankannya. Na'udzubillah min dzalik. Semoga kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada siksa api neraka jahanam, daripada daripada siksa kubur. Nah, jadi cukup inilah. Jadi cerita ini, cerita orang yang terakhir keluar daripada neraka ini cukup membuat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa. Sehingga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa, kedua geraham gigi geraham beliau itu nampak dengan jelas. Masya-Allah. Tabarakallah. Ni tengok lagi. Hadis berikutnya masih menjelaskan tentang tawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Silakan nanti ya kalau ada soalan boleh tulis di komen ya. Hadis yang ke-233. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id qala haddatsana Abu al-Ahwas an Abi Ishaq an Ali bin Rabi'ah qala shahidtu Aliyan utiya bidabatin liyarkabaha falamma wada'a rijlahu fi ar-rikab qala bismillah falamma istawa ala dhahriha qala الحمد لله ثم قال سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين ثم قال الحمد لله ثلاثا والله أكبر ثلاثا سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت ثم ضحك فقلت له من أي شيء ضحكت يا أمير المؤمنين قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صنع كما صنعت ثم ضحك فقلت من أي شيء ضحكت يا رسول الله قال إن ربك ليعجب من عبده إذا قال رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك ما شاء الله تبارك الرحمن. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, hadis ini sangat agung sekali. Tengok hadis ini selain menjelaskan tentang tawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis ini juga menjelaskan satu kalimat yang membuat Allah Subhanahu wa taala takjub kepada orang tersebut gara-gara dia membaca kalimat ini. Apa kalimat itu? Akan dijelaskan dalam hadis ini. Okey, tetap dengarkan ya. Baik. Hadis ini dijelaskan oleh Ali bin Rabi'ah. Ya. Ali bin dibawakan oleh Ali bin Rabi'ah. Rabi'ah ini pernah menyaksikan Ali, ya, pernah menyaksikan Ali. Ali bin Rabi'ah berkata, "Syahidtu Aliyan, aku pernah menyaksikan Ali. Utiya bidabatin liyarkabaha falamma wada'a rijlahu fir rikab qala bismillah." Jadi kata Ali bin Rabi'ah, aku menyaksikan Ali bin Abi Talib mendapat seekor tunggangan. Ini seekor haiwan lah untuk dinaiki, untuk ditunggangi. Sebagai tunggangannya. Semasa Ali menginjakkan kakinya di atas pelana, ya. Kalau tengok terjemahan dia, semasa Ali menginjakkan kakinya di sanggurdi, yaitu sanggurdi ini maknanya pijakan kaki untuk naik ke atas pelana. Baginda mengucapkan bismillahi dengan nama Allah. Jadi kata Ali bin Rabi'ah, aku pernah menyaksikan pada suatu hari Ali ini, Amirul Mukminin Sayyidina Ali, ingin menaiki suatu haiwan untuk ditunggangi. Nah, ketika Ali meletakkan kakinya di atas sanggurdi, ya, di atas sanggurdi untuk menaiki pelana hewan yang ditunggangi ini. Falamma wada'a rijlahu fir rikab qala bismillah. Ketika Ali ni nak letakkan kakinya di sanggurdi ini, dia langsung membaca bismillah.
Ini maksudnya adalah ketika Ali ingin menaiki kendaraan, entah itu kuda ke atau unta, ketika meletakkan kakinya di atas apa tu, kita panggil kalau tengok terjemahan dia adalah apa ni, sanggurdi, yang mungkin macam yang itulah, agak yang bulat sikit tu. Apa dia nama, apa dia panggil? Pun tak tahu. Nah, jadi ketika Ali meletakkan kakinya di atas itu, di atas sanggurdi itu, dia langsung membaca Bismillah. Falamma stawa ala zahriha, ketika Ali menduduki di atas punggung haiwan tersebut, dia langsung membaca Alhamdulillah. Jadi pertama kali ketika dia mau naik, baca Bismillah. Ketika sampai di atas tunggangan, dia langsung membaca Alhamdulillah. Summa qala, kemudian dia membaca Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu mukrinin. Ini doa yang dibacalah, yaitu yang artinya, Maha suci Engkau yang menundukkan semua ini untuk kami, padahal sebelumnya kami tidak mampu menguasainya, dan sesungguhnya kami hanya akan kembali kepada Tuhan kami. Ini merupakan doa yang dibaca ketika seseorang itu mau melakukan perjalanan atau safar, ya. Nah. Summa qala, selepas Ali membaca doa Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin, summa qala alhamdulillahi salasan. Ali membaca alhamdulillah 3 kali, Allahu akbar 3 kali, kemudian dia membaca Subhanaka inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Setelah membaca alhamdulillah 3 kali, kemudian takbir 3 kali, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jadi setelah membaca Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin, kemudian beliau Sayyidina Ali mengatakan alhamdulillah 3 kali, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar 3 kali, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ini doa bagi orang yang ingin bermusafir, ya, melakukan perjalanan. Kemudian dia membaca Subhanaka inni zalamtu nafsi, subhanaka maha suci engkau, inni zalamtu nafsi, sesungguhnya aku berbuat zalim kepada diriku, faghfirli, maka ampunilah aku, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, karena sesungguhnya tidak ada yang mengampuni dosa melainkan hanyalah engkau. Ini doa yang dibaca oleh Ali ketika beliau itu mau pergi, mau melakukan safar, perjalanan. Jadi yang pertama doa yang dibaca ketika naik ke atas kendaraan, Bismillah. Ini boleh kita praktekkan lah. Jadi kalau kita nak melakukan perjalanan, contoh kita mau pergi Penang ke, mau pergi Johor, mau pergi Perak ke. Jadi ketika kita mengangkat kaki kita ke dalam kereta, maka kita baca Bismillah. Nah, setelah kita duduk, ya, duduk di atas kereta, kita baca Alhamdulillah. Ini jangan lupa lah. Bismillah, Alhamdulillah. Setelah itu kita baru baca doa. Doa ini ada dalam surah Az-Zukhruf, ya, ayat yang ke-13. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Jadi saya ulangi, yang pertama Bismillah, Alhamdulillah, Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Nah, setelah itu baca Alhamdulillah 3 kali. Alhamdulillah, ini Alhamdulillah lagi, ya. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Nah, selepas itu bertakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Selepas itu baca doa Subhanak inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Doa ini menunjukkan bahwasanya setiap kita ingin pergi melakukan perjalanan jauh, maka kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, memuji Allah dengan bertahmid kepadanya, dan kemudian membesarkan, mengagungkan nama Allah. Kemudian dia mengakui atas dosa-dosa yang dia telah lakukan. Kemudian dia meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, setelah Sayyidina Ali membaca doa ini, tiba-tiba Ali itu tertawa. Tiba-tiba Ali tertawa. Nah,
Melihat itu, Ali bin Rabi'ah bertanya kepada Ali. Kata Ali bin Rabi'ah, faqultu lahu, aku kata kepada Sidina Ali, min ayyi syai'in dhahikta ya Amirul Mukminin? Wahai Amirul Mukminin, apa yang menyebabkan engkau ni tertawa? Kau baca doa, lepas baca doa kau tertawa. Apa yang menyebabkan engkau ni tertawa? Jadi Ali bin Abi Thalib tahu jugalah. Baca doa, lepas baca doa tiba-tiba tertawa. Ni apa ni? Qala, maka apa jawaban Amirul Mukminin? Sayyidina Ali berkata, ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sana'a kama sana'tu. Aku ni tengok baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia perbuat apa yang aku buat macam ni. Jadi apa maksudnya? Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam summa dhahika, kemudian beliau itu ketawa. Ya, kemudian baginda tertawa. Maksudnya adalah ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin melakukan perjalanan, beliau itu membaca bismillah, alhamdulillah, subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Kemudian alhamdulillah 3 kali. Allahu akbar 3 kali. Kemudian beliau itu membaca doa lagi, subhanaka inni zalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas baca doa itu tertawa. Jadi Sayyidina Ali juga menilulah. Menilu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tertawa juga setelah membaca doa. Ni, tengok ni. Fakultu, maka Sayyidina Ali bertanya kepada baginda. Fakultu, maka aku berkata, min ayyi syai'in dhahikta ya Rasulullah? Wahai baginda, kenapa engkau ni gelak? Apa yang menyebabkan engkau ini tertawa? Kenapa baginda ni tertawa? Apa yang menyebabkan baginda ni tertawa? Kata Ali kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab setelah baca doa Nabi sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba tertawa. Qala, baginda menjawab, inna rabbaka la ya'jabu min 'abdihi idza qala rabbi ighfir li dhunubi innahu la yaghfiru dhunuba ghairuk. Baginda Nabi bersabda, sesungguhnya Tuhanmu merasa takjub, merasa kagum kepada hambanya apabila hambanya itu berkata, rabbi ighfir li dhunubi innahu la yaghfiru dhunuba ghairuk. Nah, inilah yang membuat Allah Subhanahu wa taala merasa takjub, merasa kagum kepada seseorang apabila orang tersebut berkata, rabbi ighfir li dhunubi innahu la yaghfiru dhunuba ghairuk. Nah, inilah kenapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa. Ya. Inna rabbaka la ya'jabu min 'abdihi idza qala rabbi ighfir li dhunubi innahu la yaghfiru dhunuba ghairuka. Inilah perkataan yang membuat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa. Karena Allah Subhanahu wa taala merasa kagum, merasa takjub kepada hambanya yang apabila dia berdoa rabbi ighfir li dhunubi innahu la yaghfiru dhunuba ghairuka. Nih doa ni, perkataan ni boleh kita amalkan. Boleh kita amalkan. Jadi setiap hamba yang membaca doa ini, rabbi ighfir li dhunubi innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ya Allah Tuhanku, ampunilah segala dosaku. Sesungguhnya tidak ada yang mengampuni dosa selain Engkau. Jadi setiap hamba yang membaca doa ini, maka Allah Subhanahu wa taala merasa takjub, kagum dengan orang tersebut kerana dia meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengakui bahwasanya tidak ada Tuhan, tidak ada ilah, tidak ada Rabb yang mengampuni dosa melainkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalimat ini boleh kita amalkan. Jadi setiap kita mau melakukan perjalanan kemanapun, jangan sampai lupa kita baca doa yang tadi itu. Ataupun kita sedang duduk,
tidak ada kerjaan ke, kita lagi relax, atau kita jalan-jalan cari angin, banyakkan baca doa ini. Rabbighfirli dzunubi innahu la yaghfiru dzunuba ghairuk. Mudah sekali. Rabbighfirli dzunubi innahu la yaghfiru dzunuba ghairuk. Kita mau kerja, mau pergi office, baca dekat jalan. Rabbighfirli dzunubi innahu la yaghfiru dzunuba ghairuk. Ketika itu Allah merasa kagum dengan engkau dan Allah akan mengampuni segala dosa yang engkau baca. Akan mengampuni dosa yang kau telah kerjakan dengan membaca doa ini. Mudah kan? Sangat mudah sekali. Jadi Allah Subhanahu wa taala merasa kagum dan menghapus doa hamba yang apabila membaca doa ini. Baca, jangan sampai lupa. Sebarkan kepada orang lain, beritahu kepada orang tua kita, beritahu kepada kawan kita, ya, beritahu kepada jiran-jiran kita bahwasanya doa ini adalah doa yang membuat Allah Subhanahu wa taala kagum kepada hambanya. Karena Allah kagum kepada hambanya berarti Allah Subhanahu wa taala mencintainya dan sentiasa akan memberikan rahmat dan rizki kepadanya. Karena salah satu faidah atau manfaat daripada istighfar yaitu Allah Subhanahu wa taala akan memberikan rizki daripada langit, akan menjadikan tubuhnya menjadi sehat, akan memberikan harta yang banyak, akan memberikan keturunan yang banyak. Ini sudah disebutkan dalam Al-Quran. Saya ulangi doanya ya. Rabbighfirli dzunubi innahu la yaghfiru dzunuba ghairuk. Rabbighfirli dzunubi innahu la yaghfiru dzunuba ghairuk. Hafalkan. Ya, hafalkan. Rabbighfirli dzunubi innahu la yaghfiru dzunuba ghairuk. Bahkan bukan hanya doa ini. Doa yang dibaca tadi, semasa seseorang ingin melakukan perjalanan, apabila dia membaca doa tersebut, maka Allah akan kagum kepada dia. Baik. Kita pindah kepada hadis berikutnya. Yaitu hadis yang ke-234. Alhamdulillah. Hadis berikutnya ini adalah hadis tawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini merupakan hadis yang ke-234. Kalau kita tengok ni dalam terjemahan dia, hadis yang ke-227 dan hadis ini dibawakan oleh Amir bin Sa'id bin Abi Waqqas. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثنا عبد الله بن عون عن محمد بن الأسود عن عامر بن سعد قال سعد لقد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم ضحك يوم الخندق حتى بدت نواجذه قال قلت كيف كان قال كان رجل معه ترس وكان سعد راميا وكان يقول كذا وكذا بالترس يغطي جبهته فنزع له سعد بسهم فلما رفع رأسه رماه فلم يخطئ هذه منه يعني جبهته وانقلب الرجل وشال برجله فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه قال قلت من أي شيء ضحك قال من فعله بالرجل. Macam mana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa? Kenapa? Apa yang menyebabkan beliau itu tertawa? Jadi kata Sa'ad, ya, kata Amir bin Sa'ad dia mengatakan, kata Amir bin Sa'id dia berkata bahwa Sa'ad berkata, jadi Amir di sini, Amir bin Sa'id ini merupakan anak kepada Sa'id.
Sa'id ini berkata, laqad ra'aitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Jadi Sa'id ini Sa'ad bin Abi Waqqas ini maksudnya ya, Sa'ad bin Abi Waqqas, salah satu sahabat yang dijamin masuk surga. Jadi anaknya Sa'ad bin Abi Waqqas ini bernama Amir. Dia menceritakan, Amir ini menceritakan bahwasanya bapak dia, ayah dia yang bernama Sa'ad bin Abi Waqqas ini pernah bercerita. Kata Sa'ad bin Abi Waqqas, laqad ra'aitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, aku ni pernah pernah lihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa semasa dalam peperangan Khandaq. Hatta badat nawajiduhu, sehingga gigi geraham beliau itu nampak dengan jelas. Kata Sa'ad bin Abi Waqqas. Qala, maka Amir ni bertanya kepada ayahnya yang bernama Sa'ad. Qultu kaifa kana? Aku kata Amir, aku bertanya kepada ayahku, kaifa kana? Bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tertawa? Apa yang menyebabkan beliau itu tertawa? Kata Amir kepada ayahnya yang bernama Sa'ad bin Abi Waqqas. Qala, kemudian Sa'ad itu berkata, kana rajulun ma'ahu tursun wa qala, kemudian Amir berkata, qala kana rajulun ma'ahu tursun wa kana Sa'dun ramiyan. Ya, bahwasanya ada seorang lelaki ini merupakan orang musyrik ya, orang musyrik. Ma'ahu tursun, dia membawa perisai. Ya. Jadi ada seorang lelaki musyrik yang berperang di mana dia itu mempunyai perisai, membawa pedang kemudian topi pedang kemudian ini jadi maksudnya seorang lelaki musyrik ini membawa perlengkapan perisai untuk berperang. Wa kana Sa'dun ramiyan, ketika itu Sa'ad bin Abi Waqqas ditugaskan sebagai pemanah. Ya. Wa kana yaqulu kadza wa kadza bitursi yughatti jabhatuhu. Nah, seorang lelaki ini yang membawa perisai tadi, dia berkata ini, berkata itu loh. Pokoknya orang ini berkata-kata. Mungkin dia menantang lawannya untuk menghadapi dia, ya. Berkata-kata dengan pedangnya. Jadi dia macam inilah orang tersebut. Orang musyrik tersebut berkata-kata sambil lalu menunjuk-nunjuki dengan pedangnya. Mungkin orang lelaki ini sombonglah. Yughatti jabhatahu, dia itu menutupi dahinya. Ditutupi dengan perisai, mungkin dengan topi perang lah. Nah, ketika dia menggerak-gerakkan pedangnya tersebut, kemudian berkata-kata, fanaza'alahu Sa'dun bisahmin. Kemudian Sa'ad bin Abi Waqqas ini melepaskan anak panah tersebut ke arah orang tadi. Jadi dia dipanah oleh Sa'ad bin Abi Waqqas, dipanah. Falamma rafa'a ra'sahu ramahu falam yuqti hadhihi minhu, yakni jabhatahu. Ketika orang lelaki musyrik tadi mengangkat kepalanya, langsung Sa'ad bin Abi Waqqas melepaskan anak panah ke arah kepala orang tadi, ya, ke arah kepala orang musyrik tadi. Falam yukhti hadhihi minhu, yakni jabhatahu wanqalaba ar-rajul. Nah, setelah orang musyrik tadi dipanah oleh Sa'ad bin Abi Waqqas, maka orang tersebut langsung terjatuh, ya, washala birijlihi, dan kakinya berada di atas, ya. Mungkin dia jatuh daripada tunggangannya, daripada kudanya, sehingga dia jatuh ke bawah dan kakinya berada di atas. Ini jatuh terguling, ya, terguling. Fadhahika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hatta badat nawajiduhu. Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat orang tersebut jatuh dan kakinya berada di atas, kepalanya berada di bawah. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa sehingga gigi geraham beliau itu nampak dengan jelas. Nah, qala qultu min ayyi syai'in dhahika. Aku bertanya kepada baginda,
kepada ayahku Sa'ad bin Abi Waqqas, min ayyi syai'in dhahika? Apa yang menyebabkan beliau itu tertawa? Qala min fi'lihi birrajul. Dia menjawab, yaitu gara-gara perbuatan Sa'ad bin Abi Waqqas kepada orang tersebut. Jadi itulah yang membuat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa. Maksudnya yang membuat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa gara-gara Sa'ad bin Abi Waqqas memanah kepala orang musyrik ni sehingga dia jatuh ke tanah tersungkur dan kakinya berada di atas. Itulah yang membuat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa sehingga gigi geraham beliau itu nampak dengan jelas. Inilah tertawanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cumanya ni hadis ini adalah dhaif, ya. Dhaif, hadis ini dhaif. Cerita seronok ada di atas dah. Ternyata selepas kita tengok hadisnya dhaif pula. Tapi tak mengapalah. Kita belajarkan. Jadi kita dengan belajar hadis ini kita mengetahui bahawa status atau darjat daripada hadis ini adalah dhaif. Lebih baik jangan diceritakan kepada orang lain. Cukup kita saja yang tahu. Ataupun kita nak jelaskan kepada orang lain bahawasanya hadis ini adalah dhaif, kita persilahkan. Khair insyaAllah. Naam. Baik, sekarang kita pindah kepada tajuk yang ke-36. Babu ma ja'a fi sifati mazahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mizahi. Babu ma ja'a fi sifati mizahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu tajuk yang menjelaskan canda atau gurau baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi di dalam hadis ini menjelaskan tentang bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bergurau, bercanda tawa. Jadi sebagaimana sudah dijelaskan tadi bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ya orangnya banyak senyum, juga tertawa. Selain daripada itu, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam juga bercanda, juga bergurau. Ini menunjukkan bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam suka menghibur. Menghibur diri, menghibur para sahabat, menghibur keluarganya. Ya. Tetapi candaan atau gurauan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini adalah semuanya benar. Bukan dibangun di atas kedustaan. Tetapi apa yang dikatakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hatta canda tawa pun adalah benar. Bukan kedustaan. Beza dengan kita. Kalau kita ni nak buat orang lain gelak atau tertawa, kena berbohong atau berdusta, ada yang macam tu. Kalau baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak demikian. Tetapi ala kulli hal, apa yang kita boleh simpulkan daripada hadis-hadis yang kita pelajari tadi, tertawa ni memang boleh. Sewajarnya. Bahkan tertawa ini merupakan tabiat manusia yang tidak boleh dihindarkan daripada kita. Mesti kita tertawa. Tapi dalam keadaan yang diperlukan sahaja. Bukan kita terus-menerus tertawa, apalagi mentertawakan orang lain. Karena banyak tertawa itu dapat mematikan hati. Sebagaimana disebutkan dalam hadis, dan hadis ini hadis sahih ataupun hasan, yaitu yang artinya janganlah kalian banyak tertawa, karena sesungguhnya banyak tertawa itu dapat mematikan hati. Apabila hati itu sudah keras atau mati, maka dia sulit untuk menerima kebenaran. Bolehlah kita tertawa, tapi jangan melampau, jangan melampaui batas. Baik. Hadis yang pertama yang menjelaskan tentang gurau baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Silakan bagi yang yang mempunyai buku terjemahan, muka surat yang ke-261. Hadis yang pertama yang menjelaskan tentang bergurau
yaitu 228. Ini menceritakan atau menjelaskan tentang cara baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bergurau. Hadis yang pertama adalah hadis yang ke-235 dan hadis ini dibawakan oleh sahabat yang mulia yang merupakan pembantu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri, yaitu Anas bin Malik. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أسامة عن شريك عن عاصم الأحوال عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له يا ذا الأذنين. ما شاء الله. قال محمود قال أبو أسامة يعني يمازحه. Tengok ni. Mahmud bin Ghailan ini merupakan Syekh Imam At-Tirmidzi, gurunya Musannif, gurunya Syekh Imam At-Tirmidzi. Daripada Anas bin Malik bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah memanggil Anas dengan sebutan ya dzal udhunain, wahai orang yang mempunyai dua telinga, wahai pemilik dua telinga. Tengok ni. Jadi kata Anas bin Malik bahwasanya pada suatu hari baginda pernah memanggil Anas bin Malik dengan perkataan ya dzal udhunain. Apa artinya ya dzal unain? Ya dzal unain. Ya dzal udhunain, wahai pemilik dua telinga. Wahai pemilik dua telinga. Ini maksudnya apa nih? Maksudnya wahai pemilik dua telinga. Yang pertama Anda jelaskan di sini, yang pertama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memanggil Anas bin Malik dengan sebutan ya dzal unain, ya dzal udhunain. Ini tujuan dia untuk bergurau. Untuk bergurau saja. Tetapi berguraunya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah kebenaran. Tengok ni. Ya dzal udhunain, wahai pemilik dua telinga. Kenapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Anas wahai pemilik dua telinga? Karena Anas bin Malik selalu mendengarkan perkataan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai khadim dan pembantu kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setiap Anas bin Malik dipanggil oleh baginda, Anas bin Malik langsung menjawabnya. Ya, apa yang dikatakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Anas bin Malik langsung mendengarkannya. Sehingga banyak hadis diriwayatkan oleh Anas bin Malik. Itulah mengapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memanggil beliau ya dzal udhunain, wahai pemilik dua telinga. Tetapi maksudnya ini mau bergurau ya. Tapi berguraunya baginda ini memang betul. Ya, memang betul. Adalah kebenaran. Tapi kita jangan tiru perkataan seperti ini. Jadi jangan kita panggil kawan kita ya dzal udhunain, boleh sebenarnya. Tapi takutnya kawan yang kita panggil dengan perkataan ya dzal udhunain ini dia takut merasa dia direndahkan atau dihina karena dia tidak tahu maksudnya apa ya dzal udhunain. Baik. Itu perkataan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menunjukkan bergurau. Baik. Hadis berikutnya 236. Haddatsana Hannad bin Sari qala haddatsana Waki' an Syu'bah an Abi Tayyah عن أنس بن مالك قال إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليخالطنا حتى يقول لأخ لي صغير يا أبا عمير ما فعل النغير. Tengok ni. Ni canda tawa. Guraunya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada budak kecil. Ya. Hadis ini masih diriwayatkan oleh Anas bin Malik. Kata Anas bin Malik, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak bergaul dengan kami, kata Anas bin Malik. Ya. Kalau kita tengok dalam terjemahan dia, boleh kita bacakan terjemahan, sesungguhnya Rasulullah bergaul rapat dengan kami. Maksudnya bergaul rapat itu banyak bergaul lah. Sering bergaul dengan keluarga Anas bin Malik. Ya.
hatta yaqula li akhin li saghirin, sehingga beliau itu pernah berkata kepada adikku yang kecil. Ya. Jadi Anas bin Malik itu mempunyai adik, ini adik tiri ya, adik tiri bernama Aba Umair, Abu Umair. Jadi adik tiri atau saudara tiri kepada Anas bin Malik, Abu Umair. Di mana Abu Umair ini anaknya Abi Talhah, anaknya Abi Talhah, Abu Umair bin Abi Talhah. Jadi setelah setelah Ummu Sulaim bercerai dengan suaminya Malik, lalu Ummu Sulaim ini dilamar oleh Abu Talhah, dan beliau itu menikah, lalu dikaruniai anak yang bernama Abu Umair. Tetapi Abu Umair ini mati sejak kecil ya. Mati dalam keadaan waktu kanak-kanak. Jadi kata Anas bin Malik bahwasanya baginda Nabi SAW itu bergaul rapat dengan keluarga Anas bin Malik. Sehingga dari saking rapatnya dengan keluarga Anas, baginda Nabi SAW berkata kepada adik kecilnya yang bernama Abu Umair. Apa perkataan baginda? Ya Aba Umair, ma fa'ala al-Nughir? Wahai Abu Umair, ma fa'ala al-Nughir? Apa yang diperbuat oleh Nughir? Nughir ini adalah burung kecil. Jadi biasanya Abu Umair ini dia mempunyai burung kecil. Burung kecil, di mana burung kecil tersebut merupakan burung yang dia selalu bermain dengannya. Nah, jadi setiap hari Abu Umair ini bermain dengan burung tersebut. Nah, jadi burung tersebut dipanggil Nughir. Nah, pada suatu hari burung tersebut mati. Sehingga Abu Umair bersedih. Mungkin nangis, dia bersedih. Lalu datanglah baginda Nabi SAW untuk menghibur, ya, untuk bercanda tawa, untuk bergurau dengan Abu Umair. Sehingga dia mengatakan, Ya Aba Umair, ma fa'ala Nughir? Wahai Abu Umair, apa yang terjadi dengan burung kau ni? Apa yang dibuat oleh Nughir? Nah, kata Rasulullah SAW kepada Abu Umair, kepada adiknya Anas bin Malik. Ini canda ya. Ini gurauan nih, gurau untuk menghibur Abu Umair. Ya Aba Umair, ma fa'ala Nughir? Baik. Kemudian hadis berikutnya, hadis yang ke-200. Nah, tengok nih. Qala Abu Isa wa fiqhu hadzal hadis anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yumazihu. Abu Isa yang mengarang hadis ini, yaitu Imam At-Tirmidzi, ya, pengertian atau pemahaman daripada hadis ini bahwa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu bergurau. Wa fihi annahu kana ghulaman saghiran. Dan di dalam hadis itu baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membuat atau menyebut nama samaran kepada seorang budak yang kecil dengan perkataan Ya Aba Umair. Wa fihi annahu la ba'sa an yu'ta as-sabiy at-tayra liyal'ib fihi. Dan dalam hadis tersebut kebolehan atau keharusan, ya, seorang anak boleh diberikan burung kecil untuk bermain dengannya, boleh, tak mengapa. Nah, kalau kita punya anak kecil ni, kita burung atau ambilkan burung kecil untuk bermain dengannya, diperbolehkan. Wa inna ma qala lahu an-nabiy ya Aba Umair ma fa'ala an-Nughir li'annahu kana lahu Nughirun yal'abuhu fihi famata. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada budak tersebut dengan mengatakan Ya Aba Umair ma fa'ala an-Nughir, ya, wahai Abu Umair, apa yang diperbuat oleh Nughir? Li'annahu kana lahu Nughirun, karena budak kecil tersebut atau Aba Umair ni mempunyai burung yang bernama Nughir, yang mana burung tersebut dia bermain dengannya, kemudian burung tersebut mati. Fahazina al-ghulamu alaihi, maka budak kecil tersebut susah, merasa sedih karena burungnya mati.
Famazahu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bergurau dengannya, menghiburnya. Faqala, maka dia berkata, ya Aba Umair, wahai Abu Umair, ma fa'ala Nughir, apa yang diperbuat oleh Nughir? Nah, seperti itu. Ini maksudnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam suka bergurau dengan budak kecil, menghiburnya. Bukan hanya dengan para sahabat, tetapi juga dengan budak kecil, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menghiburnya. Kemudian kita pindah kepada hadis yang ke-235. Haddatsana Abbas bin Muhammad bin Ad-Duri قال حدثنا علي بن الحسن بن سقيف بن شقيق قال أنبأنا عبد الله بن المبارك عن أسامة بن زيد عن سعيد المكبري عن أبي هريرة قال قالوا يا رسول الله إنك تداعبنا قال إني لا أقول إلا حقا. Nah, tengok ni. Apa yang dijadikan gurau oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu merupakan kebenaran. Jadi tidak hanya perkataan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang benar, ya, canda atau gurau pun beliau itu katakan dengan benar. Ya, jadi Sa'id bin Al-Maghburi daripada Abu Hurairah berkata, Abu Hurairah menceritakan bahwa Abu Hurairah ini pernah bertanya, ya, ada nih an Abi Hurairah qalu ya Rasulullah, kata Abu Hurairah, para sahabat ini bertanya kepada Rasulullah, innaka tuda'ibuna wahai baginda, adakah engkau bergurau dengan kami? Innaka tuda'ibuna, adakah engkau mau bergurau dengan kami? Kata para sahabat kepada baginda. Lalu apa jawaban baginda? Inni la aqulu illa haqqan. Ya, betul. Aku memang bergurau. Namun aku tidak pernah berkata sesuatu yang tidak benar. Jadi maksudnya, walaupun baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bergurau, suka bergurau, apa yang beliau gurau itu merupakan kebenaran. Ya, merupakan kebenaran. Di antara salah satunya nanti ada dalam hadis ini ada seorang wanita tua, ya, mendatangi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dia bertanya, ya, akan disebutkan dalam hadis ini nanti. Ya. Jadi ada seorang perempuan tua, dia mendatangi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia memohon kepada baginda agar dia mendoakannya masuk surga. Ya, agar orang perempuan tadi didoakan untuk masuk surga. Lalu apa kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam surga itu tidak ada orang tua. Ini maksudnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk bergurau, tapi berguraunya betul. Mendengar hal itu, perempuan ini balik dengan keadaan menangis. Karena dalam surga tidak ada orang tua. Nah, setelah balik dia menangis, lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada para sahabat, beritahu dia. Beritahu kepada perempuan yang tua tadi itu bahwasanya surga itu tidak la tadkhuluka wa hiya ajuzun. Dia itu tidak masuk surga dalam keadaan tua. Maksudnya adalah dalam surga itu nanti tidak ada orang tua. Semuanya muda, berumur 33 tahun. Nanti akan diceritakan, ya, dalam hadis yang ke-240 insyaAllah ta'ala. Nam hadha wallahu ta'ala alam. Apa yang ana sampaikan ini, apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apabila ada kesalahan, kesilapan dan kelebihan atau berlebih-lebihan, itunya datangnya daripada saya sendiri. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta
أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.